Assalamualaikum sekali lagi. Saya sebenarnya menyerah diri under protes dan saya merisapkan hak saya lah semasa saya menyerahkan diri saya kerana pada masa tu terdapat terbatasnya pergerakan saya untuk ke mahkamah lain seperti di mahkamah jenayah, mahkamah sivil dan mahkamah syariah atas kes-kes yang lain kerana adanya waran tangkap. Jadi saya dapati pada ketika itu kes nafkah anak saya di mahkamah syariah yang lain telah pun dibuang ya, kerana ketidakhadiran saya atas terbatasnya pergerakan saya. Saya juga telah mengalami hampir-hampir another DNAA ke atas kes jenayah 323/326 KK, keganasan rumah tangga. Jadi saya tidak mahu kes itu dibuang juga. Jadi oleh sebab demikian saya terpaksa menyerah diri, tapi saya buat tu dengan hati yang tenang sebab saya rasa saya tidak bersalah. Jadi bila saya melangkah masuk ke penjara wanita Kajang tu, saya melangkah masuk dengan hati yang tenang. Saya banyak berdoa untuk Allah melindungi saya dan jaga keselamatan saya di sana. Dan Alhamdulillah Allah permudahkan kemasukan saya ke dalam penjara dan untuk saya menjalani hukuman penjara di sana selama mana saya berada di sana. Pengalaman saya pada ketika itu sebenarnya saya sangat terkejut bila saya baru sampai ke sana. Saya dari mahkamah syariah, jadi saya berhijab. Bila sampai saja mereka saya dapat hukuman dari mahkamah syariah ya. So bila sejurus tiba di sana, saya diminta membuka hijab. Jadi di dalam penjara wanita kami tidak dibenarkan memakai hijab bertudung. Jadi tapi di sana semua ada kaki tangan lelaki, dari pegawai-pegawai polis ke gardener, tukang cuci dan sebagainya. Jadi itu pertama. Jadi saya terkejut lah. Saya terkejut sebab itu. Dan kedua, saya disuruh tanggalkan slipper. Jadi kami berkaki ayam pada ketika itu. Terus disuruh maaf, boleh saya bercerita? Boleh. Segan. Jadi saya diminta berbogel ya, tanpa kain basahan, dan disuruh mandi dan menukar baju ke baju banduan lah. Jadi itu sudah jadi satu kejutan kepada saya ketika itu. Saya tidak sangka berbogel di depan penghuni yang lain kan? Ya. Lepas tu diminta tukar ke baju banduan. Baju banduan saya berwarna putih sebab saya pesalah kurang dari 6 bulan ya. Jadi itu baju warna saya color putih. Dan dari situ dibawa ke pejabat RO, Registration Office, dan di situ kad saya diletakkan di tempat di atas jalan di bawah bumbung zinc. Di situ saya duduk selama hampir 1 hari, bergari, tangan saya bergari. Di situlah saya makan dengan tangan bergari. Saya ambil cap jari, ambil foto untuk admin lah, bersama banduan-banduan yang lain. Dalam tu ada dalam 50 orang di situ. Jadi tak cukup kerusi, setengah kena duduk di atas jalan raya lah. Panas ketika tu, pukul 12 sampai hampir pukul 8.30 malam. Lama saya di situ. Betul lah. Ya. Jadi kalau nak pergi tandas pun bergari lah. Saya bernasib baik sebab dalam penjara tu bergari? Ini belum lagi dalam penjara. Di jalan raya. Hampir ke semua bergari berdua. Kanan
tangan kanan dan tangan kanan digarikan, disatukan. Pada ketika itu saya bergaris seorang sebab saya dari Mahkamah Syariah, tapi mereka yang lain bergaris 2. Jadi kami kemudian ditransfer ke kawasan yang bernama transit, ya, atau dipanggil maktab. Okay, di sini area kuarantin lah. Saya rasa dari PKP mereka telah mewujudkan tempat ni bernama maktab, iaitu sebuah dewan yang diubah suai menjadi sel-sel penjara. Sel-sel penjara. Di situ sebenarnya tempat yang paling mencabar lah. Kalau nak tengokkan keseluruhan penjara, saya rasa di situlah yang paling mencabar, kerana saya dapat lihat hampir dalam purata 22 orang dimasukkan dalam satu sel, bertandaskan satu tong hitam untuk buang air kecil dan besar, dikongsi beramai-ramai tanpa penghadang, tak ada tandas, Tan Sri. Dan saya difahamkan orang luar pun boleh tengok. Yes, orang luar pun boleh lihat. Selnya, dindingnya tidak sampai ke atas. Selnya tidak sampai ke atas, jadi bau najis dari sel-sel lain boleh kita bau sampai ke sel-sel kami lah. Dan di situ pergerakan memang terbatas juga. Kita dibangkit bangun untuk mandi pada jam 4 pagi, di mana mereka bagi saya mungkin 3 hingga 5 minit saja untuk mandi. Mandi air sejuk pada pukul 4 dan untuk ambil wuduk pada masa itu. Jadi lepas di maktab tu kami dipindahkan ke setengah, pada ketika itu setengah banduan dipindahkan di penjara Semenyih Beranang. Tapi saya dipindahkan ke penjara Kajang. Sekali ni dari maktab saya ditempatkan di penjara yang sebenar-benarnya. Bila at one point saya dimasukkan dalam sel isolation. Sebelum saya pindah ke penjara, dia asingkan saya. So bila saya tanya kenapa tiba-tiba saya diasingkan, mereka warden berkata bahawa mereka terpaksa asingkan saya untuk keselamatan saya. Sekarang mereka rasa saya pula dalam keadaan yang tidak selamat bila mereka letakkan saya di penjara. Jadi mereka risau untuk satu orang. Sebab mereka risau bandar-bandar lain sangat ramah dengan saya, dan mereka juga tidak mahu tiba-tiba saya masuk kembali ke penjara atas sebab-sebab yang lain. Jadi mereka tak nak saya repeat masuk ke dalam sana lah. Jadi mereka pisahkan saya. Dan bila saya pindah ke penjara, di situ untuk masuk ke sana saya rasa terkejut sangat, sebab tiba-tiba di sana saya disuruh bogel sekali lagi di atas jalan raya, di luar, di kawasan luar, bukan di dalam bilik tapi di kawasan tanah lapang. Okay. Kami 7 inmates dari maktab ditransfer ke penjara, 7. 5 berbaris, 1 baris. Kami diarahkan untuk bogel berkaki ayam atas jalan raya pada jam 12 tengah hari, panas. Masih panas. Kaki saya boleh rasa jalan tu amat tajam. Saya dapat rasa bahang tengah hari. Dan kami diarahkan bogel. Mereka cek badan. Lepas tu kami diberi tuala. Tuala tu seperti tuala biasa tapi diarah untuk tutup bahagian belakang kami. Disuruh kami letak tangan lurus ke depan dengan tuala, tapi bahagian depan terbuka, masih berbogel, dan diarahkan untuk kami ketuk ketampi. Yang tu saya susah nak menjelaskan perasaan saya pada masa tu. Jadi, saya kena ketuk ketampi, kena mengira dengan kuat sampai 30 kali.
dan selepas selesai ketuk ketampi 30 kali, kami 5 sebaris diarahkan untuk memakai baju balik tanpa slipper dan tanpa kasut dan duduk di belakang cikgu. Pada masa itu terdapat dalam 2-3 cikgu warden di depan kami. So dan kalau orang lain lalu lalang semua nampak lah. Sebab kami di atas jalan raya, di tengah antara bangunan-bangunan dan pintu masuk penjara yang tinggi tu, pintu masuk utama tu. Jadi kami di situ dan lepas tu balance 2 inmate lagi lah. Jadi bila mereka berdua buat, saya di opposite mereka, jadi saya nampak lah kesemua Jadi kemaluan semua saya nampak. Ya Allah.